Liberal International mengeluarkan nama dan lambang PKR daripada laman sesawangnya di sebalik kritikan terhadap sokongan LI kepada Israel yang melancarkan kempen ketenteraan yang ganas di Gaza, Palestin. Ketua Penerangan PKR Fahmi Fazil berkata LI ambil maklum PKR tidak pernah menjadi ahli pertubuhan antarabangsa itu. Parti itu menghubungi LI semalam bagi meminta nama dan lambangnya dikeluarkan daripada laman web pertubuhan itu. Dalam pada itu, Fahmi memberitahu pemerintah bahawa PKR akan pertimbang tindakan undang-undang terhadap pihak yang mengaitkan parti itu dengan LI yang berpangkalan di United Kingdom. Semalam, parti gerakan membidas pertubuhan itu kerana menunjukkan sokongan kepada Israel tanpa kesepakatan ahlinya dan tidak akan teragak-agak untuk menarik diri jika LI tidak menarik balik kenyataan menyokong Israel.